Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Fazril Hisham Afandi dalam Berita Pagi Sarawak edisi Khamis 29 Jun. Kami mulakan berita pagi dengan perkembangan ini. Lembaga Amanah Kebajikan Masjid Bahagian Semarahan menyumbang sebanyak 43 ekor lembu korban bersempena sambutan Hari Raya Aidiladha yang akan disambut seluruh umat Islam hari ini. Sumbangan itu akan diagihkan kepada 7 Dewan Undangan Negeri Dun di Bahagian Semarahan dengan setiap kawasan akan menerima 6 ekor lembu dan seekor untuk jawatankuasa pengurusan Masjid Al-Mutakin Kota Semarahan. Menteri Utiliti dan Telekomunikasi yang juga Adun Sebuyau, Datuk Julahi Narawi berharap penerima sumbangan dapat melaksanakan ibadah korban dengan lancar dan agihan daging dapat dibuat berlandaskan syariat di kawasan masing-masing. Datuk Julahi berucap pada majlis penyerahan lembu korban di Dewan Suara Kota Semarahan. Modal insan di Sarawak perlu berkembang dan menerima pakai transformasi teknologi dalam mendepani revolusi perindustrian dan kecerdasan buatan AI. Timbalan Premier Datuk Seri Dr. Sim Kui Hian menegaskan ini kerana pelbagai peluang pekerjaan akan timbul bersama revolusi tersebut yang menuntut kepakaran khusus. Oleh yang demikian, sumber tenaga kerja di negeri ini perlu merebut peluang yang tersedia dengan melengkapkan diri dengan ilmu dan kepakaran yang bersesuaian agar tidak wujud ketidaksepadanan antara ilmu yang dituntut dengan kehendak pasaran kerja. Tegasnya, modal insan Sarawak perlu proaktif untuk melengkapkan diri dengan kehendak pasaran supaya bumi kenyalang benar-benar mendapat manfaat daripada revolusi perindustrian dan AI. Jelasnya, dengan perancangan pembangunan untuk mencapai status negeri maju menjelang 2030 serta kelulusan kerajaan persekutuan bagi Sarawak untuk melaksanakan projek pembangunan bernilai RM50 juta dan ke bawah adalah sangat penting bagi sumber manusia negeri ini mempelajari kecanggihan penggunaan pelbagai jentera berat yang sudah pasti akan banyak digunakan. Datuk Seri Dr. Sim ditemui selepas melancarkan produk Zoom Lion di Siburan Serian. Zoom Lion merupakan produk jentera berat keluaran China. Kewujudan pelbagai persatuan di rumah-rumah panjang boleh menjadi sumber rujukan pemimpin, jabatan serta agensi kerajaan dalam berurusan dengan masyarakat di peringkat akar umbi. Malah, persatuan perlu bergerak seiringan dengan hala tuju yang sama demi pembangunan komuniti. Menteri Industri Makanan, Komoditi dan Pembangunan Wilayah Datuk Seri Dr. Steven Rudi Utung menegaskan setiap persatuan perlu mempunyai visi sama untuk memajukan masyarakat dan kawasan mereka. Persatuan tahu mayuh. Tabila mayuh persatuan, kita mayuh penemu. Mayuh opinion. Penemu. Sehingga kita itu penemu kita itu tidak searah. Tidak sama. Jadi penanggung ya. So, nya tugas tuai-tuai dalam persatuan itu. Especially the pengurusi, komiti, sekretari. Berarti ke ngai kutanya bercerge. Datuk Seri Dr. Steven menyatakan perkara tersebut semasa berucap pada pertandingan tabuh dan ngacat anjuran Persatuan Penduduk Sungai Sebungan, Sarau dan Sengkabang bertempat di Sebauh Bintulu. Beliau turut menyarankan agar Persatuan Rumah Panjang yang ditubuhkan berdaftar dengan Pejabat Pendaftaran Pertubuhan dan Persatuan ROAS agar ia dapat mengikut peraturan dan perlembagaan yang ditetapkan. Persatuan juga harus mempunyai agenda yang jelas bagi membangunkan serta mengubah lanskap kehidupan mereka. Sementara itu, pengurusi Persatuan Penduduk Sungai Sebungan, Sarau dan Sengkabang, Tuan Rumah Selamat Anak Jumat, menjelaskan persatuan mereka mempunyai 22 buah rumah panjang di bawah persatuan tersebut. Manakala pertandingan tabuh dan ngacat adalah aktiviti pertama anjuran persatuan itu dan telah mendapat sambutan menggalakkan. Tujuan kami ngagak pertandingan itu, ianya kami kat nanam minat ngagai sidak ke biar. Ambil kenerus ke main asal ketaiban ukai minat bertabuah aja tang ngajar. Surprisingly, kami nerima penyertaan orang muda-mudi ke baru hari 20 tahun sidak episit 30%. 21 atau 22 ekor hari 70 ekor sidak yang bawah 20 tahun, paling muda 8 tahun.
Pada majlis itu, Datuk Seri Dr. Steven Rudy turut mengumumkan geran berjumlah RM30,000 kepada persatuan tersebut. Kerajaan Persekutuan perlu menyegerakan kelulusan peruntukan bagi menaik taraf lapangan terbang Miri bagi menampung jumlah penumpang yang semakin meningkat. Menteri Pengangkutan Sarawak, Datuk Seri Lee Kim Shin menjelaskan, kertas cadangan telah dikemukakan kepada Kerajaan Persekutuan 2 tahun lepas. Datuk Seri Lee memaklumkan beliau sendiri akan bertemu dengan Menteri Pengangkutan Anthony Lok bagi membincangkan cadangan tersebut. Sejumlah RM60 juta dianggarkan bagi menaik taraf lapangan terbang Miri meliputi cadangan pembinaan dua jambatan udara. Berdasarkan statistik pada 2022, lapangan terbang itu merekodkan pergerakan penumpang sebanyak 1.7 juta penumpang. Manakala bagi tempoh 4 bulan pertama tahun ini, ia merekodkan hampir 7,000 pergerakan penumpang. Rekod itu menunjukkan peningkatan hampir 50% berbanding tahun lepas untuk tempoh sama. Berdasarkan unjuran tersebut, pergerakan penumpang di lapangan terbang Miri dijangka mencecah 2.7 juta tahun ini. Sebelum penularan COVID-19, sejumlah 2.4 juta pergerakan penumpang direkodkan pada tahun 2019 berbanding kapasiti sebenar lapangan terbang Miri yang hanya mampu menampung 2 juta penumpang setahun. Kewujudan Radio Televisyen Malaysia, RTM, sebagai peneraju badan penyiaran tanah air banyak memberi impak positif kepada 60 tahun Sarawak Merdeka. Timbalan Menteri di Jabatan Premier Sarawak, Dato' Abdullah Saidul mengakui RTM banyak membantu menyebar luas dasar-dasar kerajaan sejak hampir 8 dekad penubuhannya selain menyumbang dan berperanan membantu menyampaikan maklumat, hiburan serta menyemai semangat perpaduan dalam kalangan masyarakat pelbagai kaum. Malaysia ditubuhkan. So mereka juga mainkan peranan dalam penyampaian pelbagai maklumat di sebuah negeri yang sebesar ini dan juga berbagai kaum dan etnik. Dato' Abdullah Saidul berkata demikian kepada pemberita selepas menjadi tetamu program temubual Sarawak FM di Kuching. Pada temubual itu, Dato' Abdullah memaklumkan persiapan bagi perarakan bersempena sambutan 60 tahun Sarawak Merdeka di Padang Merdeka Kuching pada 22 Julai depan berjalan lancar. Jelas beliau, gabungan organisasi media di Sarawak akan turut sama mengambil bahagian. Ini termasuklah unit komunikasi awam Sarawak UKAS, TVS, Jabatan Penerangan Malaysia, Perbadanan Kemajuan Filem Nasional Malaysia FINAS, RTM, Berita Nasional Malaysia Bernama, CATS FM, Persekutuan Persatuan Wartawan Sarawak dan juga Persatuan Wartawan Bahagian Kuching. Mengulas lanjut, Dato' Abdullah memberitahu acara perarakan bersempena sambutan 60 tahun Sarawak Merdeka bakal mengimbau kembali nostalgia perjalanan kemajuan Sarawak sepanjang kemerdekaannya. Timbalan Menteri di Jabatan Premier Sarawak, Dato' Abdullah Saidul berkata, konsep sambutan akan membawa generasi muda menghayati sumbangan pemimpin terdahulu dalam pembangunan negeri. Bertemakan Sarawak Maju Makmur, perarakan itu kelak akan disertai pelbagai lapisan masyarakat yang sama-sama menyumbang pada keharmonian dan kemajuan Sarawak selama ini. Inilah kesempatan untuk mereka melihat betapa pengorbanan, perjalanan untuk kita berada seperti sekarang bukanlah satu yang mudah. Untuk warga muda, inilah yang ingin kita serapkan, iaitu the feeling of appreciation. Berterima kasih, menghargai ketenangan negeri, keamanan kita. Katanya sambutan akan berlangsung di Padang Merdeka Kuching bermula pukul 9 pagi dengan 60 kontinjen bakal menyertai perarakan. Pasukan terdiri dari jabatan dan agensi kerajaan, unit uniform selain badan-badan bukan kerajaan. Dato' Abdullah Saidul berkata demikian kepada pemberita selepas menjadi tetamu program temubual bersama Sarawak FM di Kuching. Polis Sarawak tidak menolak kemungkinan untuk mendapatkan bantuan daripada Polis Indonesia bagi mengesan seorang lagi tahanan yang melarikan diri dari Balai Polis Tapah Padawan pada 12 Jun lepas. Pesuruhjaya Polis Sarawak, Datuk Muhammad Azman Ahmad Sapri bagaimanapun berkata, perancangan ke arah itu hanya akan dibuat selepas pihaknya menyemak semula operasi yang sedang dijalankan bagi menjejaki tahanan terbabit. InsyaAllah kita akan pergi ke arah itu.
masa lepas kita buat keputusan untuk menyemak balik kita punya review balik kita punya operasi itu. Saya akan maklumkan. Ditemui pemberita di Kuching, beliau turut memaklumkan ops kesan yang dilaksanakan sejak lebih dua minggu lalu masih diteruskan di kawasan sekitar Padawan, Siburan dan Tapa yang melibatkan kekuatan 62 pegawai dan anggota dari ibu pejabat polis daerah Padawan. Pada 12 Jun lepas, dua tahanan warga negara Indonesia yang sedang disiasat di bawah Seksyen 6, Kurungan 1, Kurungan C, Akta Immigration 1959-63, Pindaan 2022, telah melarikan diri dari lokap Balai Polis Tapa. Mereka dikenali secara lisan sebagai Kelvin, 21 tahun, dan Bonnie, 31 tahun. Kelvin bagaimanapun berjaya diberkas semula 3 hari kemudian, manakala Bonnie masih gagal dikesan. Paparan itu tadi mengakhiri Berita Pagi Sarawak edisi Khamis 29 Jun. Kami di RTM Sarawak mengucapkan selamat menyambut Hari Raya Aidiladha kepada seluruh umat Islam. Seterusnya ikuti solat sunat Aidiladha selepas ini. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani.